Okey, ini saya nak tunjuk cara kita nak labelkan tempat yang kita nak ratakan. Kita nak label dia biar dia rata. Tempat macam ni. Okey. Ini lagi sebelah. Di sebelah tinggi kita potong lagi. Sebelah tu kasih sama. So dia takkan lari, dia akan sama. Okey, faham? Kalau anda tak faham, boleh komen, boleh tanya lagi. Jangan malu bertanya. Dia akan rata, guys.